안녕하세요. 보기만 해도 말이 되는 말레이어. 듣고 따라하기 영상입니다. 지금까지 공부한 내용들을 말레이어 단어와 문장을 가지고 현지 원어민 선생님의 발음으로 듣고 따라해보는 영상입니다. 자투리 시간을 이용해 많이 듣고 따라하시면 말레이어 향상에 많은 도움이 될 것입니다. 자, 그럼 시작해보겠습니다. Bab 18. Me. 1. Kami menonton filem Titanic. 2. Ella menyanyi lagu Standing in the Eyes of the World. 3. Bapanya menggali lubang kerana hendak menanam pokok mangga. 4. Tiap-tiap pagi, dia menghantar anaknya ke kolej. 5. Lim mengajar judo. 6. Budak-budak itu membasuh pakaian. 7. Salmah menyapu sampah di dalam rumah. 8. Hashim menulis surat kepada abangnya. 9. Anjing itu menyalak tidak berhenti-henti. 10. Anak kucing itu melompat. Melawat. Melawat. Maki. Memaki. Nilai. Menilai. Nganga, menganga, nyanyi, menyanyi, rasa, merasa, wakil, mewakili, yakin, meyakinkan, menggali, menggali, hantar, menghantar, kejar, mengejar, Qasar, mengqasar, ajar, mengajar, eja, mengeja, ikat, mengikat, orak, mengorak, ukur, mengukur, mem, basuh, membasuh, veto, memveto, pakai, Memakai, fikir, memikir, mencari, mencari, jawab, menjawab, dengar, mendengar, tarik, menarik, ziarah, menziarah, mensapu, menyapu, simpan, menyimpan, mengepam, mengepam, pos, mengepos, cam, mengecam, cap, mengecap, cat, mengecat, lap, mengelap, sah, mengesahkan, bom, mengebom, tut, mengetut, had, menghadkan, hal, menghalkan, melukis, lukis, melihat, lihat, melompat, lompat, melawat, lawat, melatih, latih, menilai, nilai, menganga, nganga, menyanyi, nyanyi, mengejar, kejar, merasa, rasa, menggali, gali, menggigit, gigit, menghantar, hantar, menghisap, hisap, mengajar, ajar, mengumpul, kumpul, mengirim, kirim, mengambil,
Ambil, meraba, raba, mengikut, ikut, mengikat, ikat, mengukur, ukur, membeli, beli, membuat, buat, membuka, buka, membaca, baca, membasuh, basuh, membawa, bawa, memukul, pukul, memakai, pakai, memotong, potong, memegang, pegang, memasang, pasang, memilih, pilih, memeriksa, periksa, mencari, cari, mencukur, cukur, menjawab, jawab, menjemput, jemput, menjahit, jahit, mendengar, dengar, menutup, tutup, menolong, tolong, menulis, tulis, menangkap, tangkap, menolak, tolak, menengok, tengok, menerima, terima, menarik, tarik, menembak, tembak, menangis, tangis, menyepak, sepak, menyusun, susun, menyapu, sapu, menyoal, soal, menyimpan, simpan, menyewa, sewa, menyelam, selam. Latihan 1. Emak saya mendengar lagu-lagu Skeeter Davis. 2. Kami membeli makanan di pasaraya. 3. Saya membasuh pakaian dengan mesin basuh. 4. Richard mengajar saya bermain gitar. 5. Helen menghantar surat dengan mel udara. 6. Ratu Elizabeth melawat Malaysia dan Brunei baru-baru ini. 7. Penyanyi itu menyanyi di kelab malam. 8. Jurulatih baharu itu mengajar kami 3 kali seminggu. 9. Orang-orang kaya menyimpan wang mereka di dalam bank. 10. Puteri Diana meninggal dunia pada tahun 1997.자, 오늘 강의는 여기까지입니다. 좋아요 버튼과 댓글, 구독 버튼을 눌러주시면 큰 힘이 됩니다. 감사합니다. 드림아카세.